Speaker Dewan Rakyat Johari Abdul mempertahankan cadangan menaikkan kadar denda maksimum sehingga 10 kali ganda terhadap wakil rakyat yang menyalahi peraturan parlimen. Beliau berkata menaikkan kadar denda sehingga RM10,000 itu wajar dan berpatutan memandangkan pelaku kesalahan sememangnya bukan budak, merujuk teguran Ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Abdul Karim. Katanya sebelum ini pernah berlaku wakil rakyat mengeluarkan kenyataan tidak wajar terhadap wanita atau mengeluarkan kata-kata kesat ketika berbahas serta individu berkelakuan seperti gangster di parlimen. Adakah mereka tidak budak? Mereka bukan budak-budak yang buat kerja ni, semua orang tertua. Tapi takkan saya nak berdiam diri. Jadi sejarah berlaku di depan mata saya. Berlaku di depan mata saya semasa saya menjadi MP. Jadi tentu saya takkan biarkan. Beliau menambah kadar denda yang dicadangkan itu tidak akan membebankan seorang ahli parlimen yang menerima allowance mencecah RM25,000 sebulan. Masih boleh mampu. Tapi persoalannya bukan denda. Persoalannya haruslah secara apa tertib, berhujah dan berkelakuan dengan baik. Itu saja.